أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. لما قلت جف selepas pada aqabatun awa'ik ia temung aqabatun awari pak perkara yang ia kena lakuh di satunya tawakal, kena guna tawakal apabila diganggu masalah rezeki. Sekiranya terganggu pula masalah apa nama bimai-bimai tu, bimai ni takut tu takut ni, pakai guna tepuit, serah kepada Allah. Bila berlaku, kalau jimu bala, datai bala, lakuh di dengan cara sabar. Ahok ni kena sabar tu, sabar tu maksud tu. Akhirnya kalau berjumpa masalah qada qada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala qada apa, sama ada mani ke masing ke masing ke, qada Allah tiap-tiap bagai kena tempuhi dengan dengan redha, redha bil qada. Kalau gitu situ ia kata fa akhadha fi qat'i hadhihi al'aqabati, maka memulailah ia, ia al-abdu, seorang hamba tu mulai akhadha af'al syurut, maka mulalah ia hamba tu, mula masuklah ia hamba tadi tu fi tu khabar akhadha. Jadi khabar fi'il syurut ia kena datang dengan fi'il mudhari', ya. Fa akhadha, kita boleh kata yasluku, yasluku fi, maka mulalah ia seorang hamba tu mulai yasluku, menjalan ia fi qat'i hadhihi al'aqabati, mulai berjalan pada melangkah, memutus, melangkah, melepas akan ini aqabah, melangkah akan ini aqabah, ini bongok ni, ini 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 skater ni, aqabatun apa, aqabatun awari, aqabatun awari, nak lakuh ni ngi bi iznillah taala, melangkah dengan izin Allah Taala atau han pada mustati akhadha. Ha tu, dalam keadaan dia tu, ketika dia mulai nak melangkah tu, mutalabbisan biiznillahi ta'ala, alhamdulillah, berlakuh, lakuh-lakuh di, bersepakai dengan izin, keizinan daripada Allah Ta'ala. Tu yang izin dia, dia boleh lepah, tak lecoh, tak jatuh ni apa bahan muju, dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, lakuh boleh. Wa husni ta'yidihi atas pada izni, dan dengan keelokan bantunya, bantu Allah Ta'ala. Ta'yid ni asalnya membantu, idafak husni kepada ta'yid, idafak sifat kemausuh lah. Jadi wa ta'yidihi al-hasan lah lakianya. Ha, tu.
dapat melangkahkan juga dengan bantuan dari Allah SWT, bantuan yang elok, husni ta'yidi, keelok ke bantuannya, bantuan Allah asal ta'yid ni membantu, membantu Tuhan tolong gi lepah, lepah gi dengan elok bantu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok tu, berarti tiap-tiap akobah tu gantung sini, tergantung sini sebenarnya hakikat. Mujahadah tu adalah wasilah je. Hakikat semua izin Allah. Husni ta'yid. Mujahadah lah tahu mana pun. Kalau tak dapat izin dari Allah Ta'ala, tak ada. Sebab tu kena gantung hati dengan Tuhan. Bukan gantung hati dengan amalan kita. Dan gantung hati dengan amalan, mula masalah bila luput amalan, mula nak jadi. Mula nak jadi lalu dah. Ada istiqamah, mari lama, siapa kepada siapa kepada 39 hari dah. Nak satu hari lagi nak cukup 40 nak hasil nak istiqamah. Tiba-tiba pergi putus, pergi berlaku maksiat, pergi jatuh benda tu, jatuh benda ni. Akhirnya mula harap pergi kurang. Itu alamat kata kita pergi atas amalan kita. Min alamati i'timad min alamati al-i'timadi ala al-amal nuqsanur raja'i inda wuku'iz zalal. Setengah daripada alamat tanda menunjuk kata seorang tu duk pergi atas amalan dia. Waktu tu pergi atas amalan, bukan pergi atas hadap. Duk pergi atas amalan dia. Mana dalil kata dia duk pergi atas amalan dia? Nuqsanur raja'i inda wuku'iz zalal. Kurang harap kepada Allah Ta'ala dah ketika dia berlaku gelecoh, berlaku maksiat. Bila maksiat pak, mulai dah kata tak ada harapan aku. Habis harapan, habis harapan. Timur perasaan itu marilah. Dia kata dia tak ada iktimat Allah Ta'ala dah. Sebab tu penting, penting. Maka dia tu mulai lakuh adalah pada melangkah ini akobah dengan izin Allah Ta'ala dan elok bantunya, elok membantu oleh Allah. Habis itu. Falamma faragha, maka tetap kalau selesai ia, sudah ia, sudah lalu ia, dia kata. Tetap kalau sudah lalu ia, ia al-abdu, seorang hamba. Lalu dah, lepas dah. Selesai dah. Habis dah. Min qat'iha, lalu lepas, sudah lalu daripada melangkah akannya, akan hadhil aqabah. Lakah di boleh, alhamdulillah, biiznillah wa husni ta'yidi. Lepas juga bukit ni, bukit Awarid ni lepas juga. Tetap kalau selesai, wasa lega dapat beramal dah, dapat beramal mengikut aturan-aturan dia siap. Wa'ada ila qasdin ibadati atas pada faragh. Bila lepas waktu sudah selesai hubi, masya Allah, hati dia yakin, tawakkan dia penuh, tepuit dia penuh, sobat dia cukup, reda dia 100%. Tidak ada gangguan apa dah tenang Awarid ni. Mulalah tu, lepas pada tu, wa'ada ila qasdin ibadati, dan kembali ia, ia al-abdu, seorang hamba tu mula kembali pula lah, kelik semula ila al-qasdin ibadati, kembali kepada qasad menuju menghadap akan ibadah, menghadap akan ibadah pula. Asal nak buat ibadah lah dia, habis gangguan tu, habis gangguan tu, asal nak tupu ke ibadah lah, menupu, mentupu menuju menghadap kepada ibadat, akan ibadat. Mula duk kira wak ibadat, mari pula dah, ya Allah ya Tuhan. Tu tak habis, tak habis. Mari pula benda lain. Mari pula benda lain. Ni dia ni lakah habis dah ni, kita baru duk start di aqobatul ilmi je. Tak kena duk mimpi. Hak kita ni 100%. Bukit kata, bukit kata, hak kita ni bukit pak dah. Kalau aku batun Awarid, bukit Awarid saja dah. You mari dengan Awarid, semua mari duk likung. Kerana kita duk di
Dia dia kau bang mula-mula sebab tu dia kacau sangat kita. Kek kau tu, kek kau ni, kek orang, kek tu, setel, kek jin, kek macam dia. Kek setel, kek makhluk, kek nafsu, tok tek, tok tek, ada juga. Dia sebab apa? Sebab kita duduk sini ya Allah. Duduk sini. Tak bila satu lagi, bila nak sampai 10. Tu. Tu dah. Ini satu atur hadiah. Kembali kepada qasa ibadat pula, jawab lama. Tetap kala selesai dan sudah daripada memutus melangkahkan akabah tu, jawabnya nazara. Lalu tu tilik iyo. Iyo al-amadu. Fikir tilik iyo. Mula tilik lah nazara aifi nafsihi. Mula tilik pada diri semula. Tilik pada diri dia pula. Tilik pada diri. Tengok diri semula. Masya Allah. Wasahabiran. Habiran. Saat ni lakon hari bulan, tiba-tiba sampai sini, habiran. Sebab apa? Nazara fi nafsi. Tilik pada diri. Fa'iza al-nafsu fatiratun. Allah. Maka tiba-tiba bermula nafsu itu. Nafsu yang ia lawan-lawan saat ni tu. Fatiratun. Penat ia, ia nafsu. Mula penat. Nafsu tak erok gi. Nafsu tak erok. Penat nafsu. Da'ifatun. Lagi pula lemah ia, ia nafsu. Lemah pula. Tak erok. Tak erok. Allah. Kasla. Lagi pula. Fatiratun da'ifatun. Kasla. Yang malas ia. Kasla ni mana lah. Muka dia, muka dia. Kaslan tu lah. Kaslan. Maknanya kasla. Kasla. Nafsu itu penat ia. Lagi pula lemah ia. Dan malah ia. Malah. Kasla. Kasla. Aifi jami. Nak kata mana? Kasla ni. Nak kata mana? Kasla ay anit ta'ati wal ibadah. Kasla ay anit ta'ah wal ibadah. Malah. Malah daripada ta'at dan ibadah. Tengok kita ni. Mari cuma malam Allah la ilaha illallah nafsu. Dari mula nak rajin sikit, mari malah lalu. Mula nak hadap ngaji ya. Mula nak hadap ngaji, mula nak kira beli kitab tu kitab ni. Mari. Fatirah. Nafsu fatirah, da'ifah. Mula lemah, penat, malah mari. Tu tengok pula dah. Tu malah. Dah. Tak erok pula, tak erok gi. Habis-habis apa panggil ini tak erok. Ini tak erok. Bukan yang tak segi nafsu. Bukan tak segi, tapi tak erok. You not gi dah. Sebab apa? Sebab kita dapat lawan nafsu jauh daripada akabatun dulu awal itu lagi dah. Nafsu tu terperak dia dah. Kita kontrol dia boleh dah tu. Tapi nak pergi tak agak. Habis penat. Tak eh. Penat. Malah. Malah dah daripada amal ibadah. La tan syatu. La tan syatu. Tu soalan tafsirkan makna kasalan lah tu dah. Malah ia. Dan tidak rajin ia. Ia nafsu. La tan syatu. La tan syat. Tak rajin ia. Tidak rajin ia. Ia nafsu tu. Tak rajin aifin aman. Tak rajin pada amalan. Tak rasa nak buat amal. Tak ada rasa tu. Rasa ni. Bangun nak pergi masjid pun tak roh. Malah. Malah. Ni bak-bak amalan lah. Kalau bak maksiat tak apa. Bak lah gagal. Tak apa. Marilah. Sapa cegah. Sehari dua hari pun tak apa. Habis seribu. Habis puluh ribu. Dia buat lah. Buat amal ibadah. Habis lima. Sepuluh yang rasa letih. Tak erok. Malah. Itu nafsu. Tu jadi tak erok pula. Ni masa Allah besar. Tak besar. Lo ngaji pun cuma ilah malah. Dia lelah malah. Dia lah siap. Lah. Dia bila malah dia belah lah.
situ. So di sebelah lah. Apa di situ? La tansyatu wa la tamba'ithu, dan tidak terbangkit ia nafsu. Atau dia fatiratul laka tu, dan tidak terbangkit ia nafsu. Tak terbangkit ini, tak menekat, tidak menekat ia nafsu, tak menekat li khairin, untuk kebaikan. Bak kebaikan tak menekat, bak mengaji, bak amal tak menekat. Ya mari dah cuh aja mari kira Allah ya Rab. Tapi star je tak rup. Pernah wasa ustaz ro lebak bak amalan tak ro. Tu mula malah mari mula imalah. Allah la tanshat wa la tamba'i li khairi kama yahiqu wa yanbaghi la tamba'i li khairi kama ini imbi'atan kainan kama tu kata maka sifat makmum telah ah. Sifat bagi makmum telah tamba'isu la tamba'isu imbi'asan tu masdar makmum telah bagi tamba'isu. Tidak terbangkit ia nafsu, tak menekat ia nafsu untuk kebaikan. Tak menekat kama, yani imbi'asan kainan, sebagai menekat yang adalah ia. Kama yahiku, yani ka al-imbi'as alladhi yahiku. Ma tu nak di situ juga. Kama yani ka al-imbi'asi alladhi yahiku. Tak imalat sudah ha? Tak menekat ia nafsu tu untuk kebaikan, sebagai menekat yang adalah ia, seperti penekatan yang yahiku, yang sepatut ia mah ia penekatan tu. Kalau panggil menekat kepada kebaikan, tak menekat sebagai penekatan yang sepatutnya. Tak berlagu dengan laqah mari alaqah tawaning, dengan laqah mari aqabah tawaning. Tak patut dah sebenarnya. Dia kena menekat dah. Tiba-tiba tak menekat, seperti penekatan yang sepatut. La yahiku, yahiku lahalah. Sepatut ia mak, sepatut baginya, bagi nafsu. Sebenarnya nafsu tahak ning ni, Ia kena laju dah amalan. Sebab kita orang ngaji sampai tahak ning sebenarnya, ia kena cepat dah, ia menggerak lama dah. Produk Mesir ni 2 tahun, 3 tahun ni sepatutnya kama yahikunya apa? Ia kena laju dah. Ia kena hasil dah. Ia kena reti nahu dah. Ia kena reti sorah dah. Ia kena reti kebaikan lakadah dah. Tiba-tiba tak menekat sebagai menekat yang sepatut bagi. Sepatut juga amalan. Sepatut juga tak amalan. Bak apa? Ia bak malah ni, malah tu ganggu. Sup-sup, klik saja. Klik saja. Tu. Jubah tu boleh klik lah jubah tu. Piyam merah tu boleh buat klik lah. Tapi hak buat klik amalan tu dah. Klik amalan tu dah. Hak timur jubah. Hak timur jubah. Hak dapat piyam merah. Tanya dulu semenjak dah tahun 1 sampai tahun 4, berapa rakaat qiyamullah yang dia bersujud kepada Allah Ta'ala waktu malam? Wapa titik air mata yang mengalir waktu malam, menitis air mata merayuhan kepada Allah kesalahan dia, berapa? Berapa? Tak ada. Ada pun apa ni? La tamba'is kama yahid. Kama yahid kena jaga, kena mekat juga. Ha, habis itu dia kira cara dia ni atau nafsu tak agak benar ni. La tamba'isu li khairin kama yahiku wa yambari, atau pada yahiku. Jadi li khairin kama yahiku wa yambari, dan tak menekat sebagai menekat yang adalah, seperti penekatan yang yambari, yang segio ia ma tu. Yambari ailaha juga segio untuk nafsu. Kalau kira semua kita agak ha ni dia ni tu heavy topic ke dia ni. Dia fikir ni. Dia fikir kenapa tak gerak ni? Masa tak gerak ni,
ya ada cuan-cuan kita dah. Ya mari tak rok ustaz. Ya mari malah. Mari tak rasa tak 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 rajin, maksud tak rajin memang cuan-cuan. Ha ni dia rasa rasalah diri dia. Dia tilik pada diri dia. Dia tilik pada diri. Alhamdulillah tepuk Aqabah ni dia kena ada jalan ukaya pula. Ada jalan ukaya pula. Ha, dia nazara, dia tilik dah. Fa idza an-nafsu fatiratun dha'ifatun. Eh gano ni, jadi malah gitu ni. Wa inna ma mailuha abadan ila ghaflatin wa da'atin wa rahatin wa batalatin. Dan sesungguhnya mailuha mubtada ila tikum. Bermula sesungguhnya mencenderung olehnya oleh nafsu, mencenderung oleh nafsu, condong oleh nafsu, cenderung oleh nafsu abadan. Macam mana? Nah ni, dia tengok, eh geno nafsu ni, condong sokmo-sokmo abadan ni apa? Fi jami'il awqat. Selama-lama geno ni dia tilik ni. Geno sungguh dia ni ni mencenderung oleh nafsu abadan. Selama-lama maksudnya pada semua waktu fi jami'il awqati. Eh geno acak ni sokmo ni, sokmo ni cenderung ila ghaflatin, cenderung kepada ghaflah, kelalaian. Ghaflah ai anil akhirah, lalai dari akhirat. Dia nak pergi ke lalai semata, nak harap pergi kepada kelalaian semata. Itu bak akhirat malah nak harap pergi kepada lalai semata. Ikut apa cara, ikut aktiviti, ikut apa kegiatan yang membawa kepada kelalaian, sangat condong dia. No pakak ho, nak kawin, nak kawin, nak kawin sorang, kawin sorang masalah, kawin sorang. Ha, biar nak kat sini ni, kita itu ni kawin sorang, kawin sorang, kawin sorang. Ya ada halu. Tapi bak amat ibadat, eh kak, tak apa demo dulu apa, tak apa mula, mula-mula bak tu, bak amat ibadat. Tapi bak, bak ghaflah, bak kelalaian selalu cenderung ila ghaflatin wa da'atin, atau pada ghaflatin cenderung juga kepada da'ah, kepada kesedapan. Nak bersih, nak sedap semata, nak sedap semata, nak sedap semata. Kalau makan pun nak makan sedap, tidur pun tidur nak sedap, sedap semata. Dia cenderung kepada kesedapan. Bak gapoi sedap, nak leh sedap semata, leh sedap semata. Ha, tu nafsu yang nak ikut tu. Kalau tempat susah dah, ya tak sih, tak sih, nak leh sedap. Ha, tu. Ha, tu. Kalau masuk sewa orang lain, kok ada air dah tak? Ada kipas saja, tak. Kalau ada duit, ya bayar lagi untuk itu dah sedap. Sudah. Ya cenderung waktu tu. Kalau tengoklah nasi, pilih yang sedap-sedap. You nak oleh ke sedap semata nafsu. You cenderung kepada hak sedap. Sedap untuk diri dia tu you nak tu. Ha ni dia tilik mari. Dia tilik mari tengok. Warohatin atas pada ghaflatin, dan cenderung kepada roha, ketenangan. Nak mesti relax semata. Bak penat, bak letih akhirat, tak sih, nak relax semata. Relax mata nafsu. Tak relax. Bak roha, ketenangan ni no. No. Sebenarnya dunia bukan tempat roha. Dunia bukan tempat roha. Tempat roha kita lepas pada pejam mata dah tu. Tu roha sebenar. Tu roha di sana. Sini bukan tempat roha, tapi tak ada roh. Nafsu yang cenderung kepada roha, ketenangan. Relax mata. Relax lu. Eh, ngaji lah eh. Hari lat lu. Deh, deh tu. Deh, deh ni nak demo nak peksa dah. Demo nak peksa dah. Deh, deh, deh tu apa bari? Deh mari tu. Dia peksa tak deh dah. Peksa tak deh dah. Cuang ni kalau nak ngaji, ngaji. InsyaAllah, seolah-olah panggil. Apa nama? Terakhir lah ni. Hujung yang terakhir. Penghujung terakhir pengajian. Sebenarnya.
pengajian. Dan sikit gini apa saja hadap kau satu tugas pula. Satu tugas pula. Hari lalu then ngaji lepas papekso tak apa. Then dah. Lepas papekso ni oh senak tak senak pula tu. Then dah. Jalan tu jalan ni pula mula sejuk tu then dah. Mari. Ha, tu kalau kira amalan pun sempat tu. Dan menghadap musim sejuk kau payah mata. Musim ni kalau nak kiamulai lah. Musim ni nak amalan lah. Waktu malam panjang sangat. Mujur tidur pun tergamak lah. Kiamulai pun sempat. Kalau nak buat, buat lah. Dan sejuk mari payah nak bangun dah. Wabatalatin je lah juga ni. Cenderung juga ila batalatin atau pada ghaflatin. Cenderung kepada batalah. Apa batalah? Kekosongan masa. Kosong masa. Batalah. Dalam itu dia tulung ayat tu batalah. Dia kata khaliyah. Dalam itu dah khaliyatun anin amali. Kosong daripada amal. Kosong daripada kosong masa lah. Kosong masa. Kekosongan masa dia. Orang kita nafsu benar pesing duduk saja, pesing relax, sepak kabut you know. Pesin tu you tak see. Kalau tunggu kija cuba boleh tak ada kija. Kalau ada duit dah tak terpaksa kena kija dah. You pilih tak see kija. Kalau ada duit dah dia mahu kata aku imu sejuta, 20 juta mungkin. Tanya tu you nak kija lagi. You takkan kija dah. Dia takkan kerja, dia tak mesti buat apa dah. Kerana nafsu dia pesing nak duduk cari tempat kosong, masa kosong. Masa orang tak sibuk dengan apa-apa tu. Dia nak tu. Dia nak tu. Macam mana duduk kat tu? Dia tak mesti kesibuk ke. Dia nak duduk kosong. Duduk relax. Isak okong. Tu. Duduk ke tepi patah. Relax. Duduk minum syak. Pasal tu you nak pasal tu ya? You nak pasal tu ha, you tak say. You tak say duduk orang ada kalau benda tu kerja benda tu tak ada. Ha, tu cenderung nafsu jadi nak pergi ke benda tu. Goplah da'ah rohah batolah. Pasal tu ya nafsu. Ni kawan ni duduk cari ni cek-cek ni gana ni. Malah pelak ni. Tak rok ni. Duduk pergi kot nung semata ni. Muju masya Allah ya ni tu hadap we taufik lagi. Duduk dek khabar diri. Tengok orang tak khabar. Tak khabar kata tuan malah. Tak khabar kata tuan malah. Tengok orang yang khabar. Kena khabar masa malah ni. Haa tu alhamdulillah. Dia rasa lagi kena khabar masa malah ni. Haa tu jadi masa Day break. Kau tak khabar tak khabar. Tak khabar. Haa tu ni. Masya Allah. Dia kata. Haa dah. Mailuha ila ghaflatin wa da'atin wa rahatin wa batalatin. Bang intikor lagi. Idrop intikor. Bang bahkan atau pada ila ghaflatin. Bukan cenderung ke benda tu saja. Bahkan ila syarrin. Cenderung kepada ha, ila tak lupa pada mailuha tu lah. Iktibat tu. Bahkan cenderung juga ila syarrin kepada kejahatan. Cenderung kepada kejahatan. Nak condong ke jahat tak, nak buat jahat semata. Lalai-lalai tu suat tu. Berat pada tu lagi nak buat jahat semata. We masuk kosong yo, mula tengok orang ya. We masuk luar ya. Musa kata misalnya sahah tak mengaji 2 hari. Wasa rohah. Wasa batolah. Nak hot tu. Nak giuk tu. Oh iya, lama tak tengok. Cerum tu pun pulang juga. Nak pasal tu. Nak pasal tu. Nak pasal tu. Gazah. Tu. Ban ila syarrin. Wa fudulin. Atau pada syarrin. Kepada fudun. Fudun asal lebih. Sia-sia. Benda sia-sia. Benda sia. Perkara yang sia-sia. Maksud fudun ni. Perkara yang tidak memberi kebaikan kepada kita. Perkara yang tidak memberi kebaikan kepada kita. Tu fudun.
benda yang tidak memberi kebaikan kepada kita. Maka fudul tu baik dua. Benda yang tak memberi kebaikan itu ada dua. Benda yang halal yang tak memberi kebaikan, dan benda haram yang tak memberi kebaikan. Hak tu sama telah lah. Benda haram ni hak tu cerak dah. Benda haram ni hak tu mesti dah tak memberi kebaikan untuk kita dunia dan akhirat. Benda halal ni pun ada juga yang tak memberi kebaikan kepada kita. Ada juga fudu tak beri kebaikan. Nak pergi kot tu kecek buah ni halal tak? Kecek ramah-ramah, kecek suku ramah-ramah ni halal tak? Halal, tak ada dosa apa. Tapi tak baik, tak jadi kebaikan apa kepada kita. Tu fudu. Maksudlah fudu. Yelah juga. Dia nak pergi kot tu. Nak pergi kot tu. Kat mutu ada dah stay, ada dah stay. Ada ada satu mutu. Mutu ada dah lebih buat naik. Boleh naik. Kalau nak beli pula satu lagi boleh tak mutu? Boleh. Halal. Tapi kaca beli apa lagi ada dosa untuk lewat naik gimari dah? Tak berhajat ke apa? Tu yang kedua tu fudu, tak boleh kebaikan apa kepada kita walaupun tu benda tu halal. Nak hipo mana? Hipo tu. Mutu dua tiga. Oh, pasal minat mutu, ya tambli mutu. Serung-serung, lepas serung-serung, serung. Habis penuh tak ada, tak ada lah. Tak ada bahasa nak tahu mutu. Tak ada bahasa nak tahu. Ya pasal itu nafsu. Nafsu. Ya tak cukup. Ya nak benda fudul-fudul. Fudul. Tu dia. Yelah juga tu. Yelah juga. Hanya cenderung kepada benda tu, benda sia-sia yang tak memberi kebaikan kepada kita tu. Jadi akhir. Tapi bapa kata, ya ada dua, halal atau haram. Fudu ni, hak haram ni fudu mata dah hak tu. Hak halal pun fudu juga. Halal pun fudu juga. Jaga-jaga. Depan lagi akan sampai bab dia. Itu dia. Ban ila syarrin wa fudulin wa baliyatin. Atau pada syari. Dan cenderung juga kepada baliyah. Bala. Bala petaka. Bala bencana. Tu je lah. Nak cari bala je. Ya? Nafsu. Nak cari bala. Mutu orang naik malik-malik. Yakit tayar. Orang naik dua tayar. Yuk. Pakasoh ya tayar. Nafsu nak kot tu. Tu nak cari bala tu. Cari bala tu. Dia mesti nak cari bala ya. Nafsu. Tu mula nak kira, nak bersengaruk. Kira nak jadi bala mata bagi diri. Bala untuk diri. Cari bali ya. Cari bali ya. Tu nafsu yang cenderung ke benda tu. Cenderung kepada benda tu. Habis wajahalatin. Yalah juga. Atas pada syarif. Dan cenderung juga kepada jahalah. Kejahilan. Maksud jahalah ni jahil tentang agama Allah. Dia nak pergi ke jahil. Dia nak sangat pesan jahil. Jahil tentang agama Allah Ta'ala lah. Jahil tentang dunia tu. Dia tak say. Nak juga ke alim dunia. Tapi jahil tentang akhirat tu tak say. Dia cenderung kepada jahil ke akhirat. You know how tu. You know how tu. Kalau tak reti agama ha tu, how tu nak cok. Tu jahalah. Jahalah. Allahu akbar. Kalau pasal kat tak sem ngaji ha tu nak. Tak sem dengar agama ha tu nak. Tak sem pasal tu. Ya cenderung kepada kejahilan. Kejahilan tentang agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kejahil tentang dunia dah. Hak tu hati je nak. Hati je nak. Ni dah. Dia cenderung. Dia nak kot ni. Dia nak kot jahil ni. Hak tu tak say hak tu. Cenderung kepada jahil dunia tak say hak tu. Tak say. Dia nak alim dunia. Dia tak say jahil dunia. Tapi jahil tentang akhirat. Hak tu cenderung sangat. Nak sangat. Tu nafsu je bersih tu.
tu dia orang kena hakikat datuk ni boleh. Kena hakikat dia khabar ni. Ha tu dia. Allah Alhamdulillah. Yang duk kata apa, tak kena tanya apa. Tanya dia tengok. Tak kena tanya benda luar, tak kena tanya hukum, hukum muamalah, tak kena tanya hukum munakah, tak kena tanya hukum jinayat. Tanya bab muafiq masbuk tu ya suruh jawab. Hak ya duk buat hari-hari tu. Tak tanya benda luar, tanya benda hak buat hari-hari dah. Tanya masalah tu lagu mana? Kalau berlaku menawak lagu mana? Kalau berlaku nawak lagu mana? Kalau berlaku gini pun nak buat gana. Kalau berlaku gini pun nak buat gana. Tanya hak tu pada dah. Boleh jawab dah. Tu pun tak boleh jawab. Hak lain jauh lagi. Hak hari-hari yang dia kena buat tu je tak sih buat. Tak sok sih. Tak sih nak tahu dah. Ha tu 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 tu. Nafsu yang pasal tu. Situ. Yang dia halak wi dia buat yang dia halak wi dia tu buat membinasakan kita. Yang dia membinasakan kita. Yang dia dia membinasakan kita. Ha tu. Habis. Babaliyatin wa jahalatin, kejahilan tentang agama Allah Subhanahu taala. Bukan jahil tentang Tuhan. Bukan tentang agama, tentang Tuhan sendiri tu je nak. Tuhan tu Allah Taala sendiri tu dia kenal wala dah. Kenal lagi. Ha lagi. Lalu tu dia kata bila tilik tengok dan nafsu dah begitu, fahtaja ma'aha hahuna ila sa'ikin yasukuha ila al-khairi wa ta'ati wa yunshituha lahu wa zajirun yazjuruha anisyarri wal ma'siyati. Ha tengok. Fahtaja, maka berhajatlah ia al-abdu, seorang hamba tu berhajat han kedai dia kan ni. Hak ada seorang hamba tu ma'aha sertanya serta nafsi, nafsu dia. Ia berhajatlah ia, perlulah, rasa perlulah, berhajatlah ia seorang hamba tu berserta dengan nafsu tadi tu. Nafsu dia tadi tu lah ni, nafsu hak malah-malah tadi kan. Ia berhajat serta nafsu ia hak malah tadi berhajat kepada apa? Sekarang ni berhajat kepada apa? Ihtajahuna di sini. Berhajatlah ia seorang hamba berserta dengan nafsunya yang malas tadi di sini. Haruna ai fi halati mailin nafsi ila ghaflatin. Tu dalam ya nak tu. Haruna. Ya tapi tengok dalam yang bet no tu dah. Haruna kata ai fi futuri nafsi wa kasliha anil ibadah. Dalam ayat gitu. Tapi Allah yarhamlah. Ha tu dalam kata ha huna ai fi halati mailin nafsi ila ghaflatin. Sampai akhir. Ha tu. Ila ghaflatin wa da'atin. Maka berhajatlah ia hamba tu serta nafsu tu di sini ketika pada ketika cenderung nafsu kepada lalai, cenderung kepada kesedapan, cenderung kepada ketenangan, cenderung kepada kekosong masa, bukan cenderung kepada kejahatan. Tekoh ni nafsu berhajat dah. Seorang tu berhajat. Ihtaja ila sa'ikin. Berhajat kepada sa'ik. Apa sa'ik? Pemandu. Sa'ik ni pemandu. Perkara yang memandu. Perkara yang membawa. Perkara yang mentarik. Itu sa'ik. Berhajat kepada benda tu lu heret dah. Tak buat gini, dah duduk mari gini ni. Jangan tali dah, kena ikat dengan tali heret sepuluh lemu tu. Lemu tak segi, kena heret dengan tali. Baru dia pergi. Haa, tu. Ya ada macam-macam. Kalau gitu, nafsu pun sepuluh lemu. Bapak kata sepuluh lemu dah. Sepuluh lemu dah. Ya nak ada heret. Lepas tu, lelaki kan ada satu orang okay, untuk nak heret. Tak hamak. Hamak. Pegang kayu, ambil kayu, katok hamak di belakang. Di depan kena heret sore. Depan ada benda heret, di belakang ada orang hamak. Ha, tu lemut, nafsu pun seperti tu. Kalau gitu,
berhajat dah ketika tu kepada Sa'ik, pemandu, pembawa. Yasukuha, sifat bagi Sa'ik, perkara yang membawa atau pemandu, yang yasuku, yang memandu ia, yang membawa ia, ia Sa'ik, ia pemandu saat ini, membawa ha akan dia, akan an-nafsa, membawa akan nafsu, yasuku ilal khairi, membawa kepada, kepada kebaikan, ila fa'lil khair lah, kepada membuat kebaikan. Ya kena ada benda tarik dah, dari malam lagi ni tak lagi dah. Ya kena ada benda heret, heret buat juga amalan, heret buat juga kebaikan, tarik buat juga to'at ibadah, wa to'ati dan to'at kepada Allah Subhanahu SWT. Ya kena ada sa'id, kena ada sa'id untuk nak tarik. Itu dia Allah ya Rabbi. Kita sa'id ada rejak gini, cik tengok sa'id, sa'id. Siapa yang tidak ada sa'id, dia tak akan dia akan sentiasa dalam malah. Dia tak akan pergi kepada khair, tak pergi kepada ta'at. Itu dia, dia ada sa'id dia. Pemandu, nanti Musanai akan cerita siapa pemandu yang membawa kepada ta'at dan kebaikan. Wa yumshituha lahu, atau pada yasuku, dan pemandu ni juga yang yumshitu, yang asalnya angsyata ni, yumshitu ni merajinkan, merajin, asal mana itu dan merajin, kita boleh kata juga mempersemangatkan, mempersemangatkan ia yumshit, pemandu yang mempersemangat ia, ia pemandu kan itu memberi semangat ha akan dia, akan an-nafsa, akan nafsu kita. Pemandu tak ni, pembawa saat itulah turun beri semangat nafsu, yung syitu lahu, memberi semangat untuknya, untuk khairi wa ta'ah, untuk khair, untuk kebaikan. Ya kena ada benda yang beri semangat. Ini semangat sebenarnya untuk amal ibadah. Semangat pensu pun ada. Demo dia kadang-kadang kata untuk semangat, kecek dengan Tino ha, ambil buat semangat, cari perempuan seorang, buat hubungnya ha, widik tu nama tu ni, buat mik semangat, buat semangat, buat semangat, semangat apa itu. Dia kata ya tu lah yung situ ya, benda tu memerajinkan kita, benda tu mempersemangatkan kita. Dok hakikat bukan ni, hakikat bukan, okay, utuh ni, utuh rumah. Ya bina tak kena. Tengok-tengok. Tak apalah tu. Wa yung syituha, dan mempersemangat ia, ia sa'ik tuha akan nafsu, lahu lil khair. Ni benda ni sebenarnya semangat kita. Cepat lagi masalah akan cerita, akan cerita benda tu. Dia perlu je kata, tak lagi dah, kena cari semangat dah, cari benda dah, benda yang heret kita kepada kebaikan, heret kita dapat buat to'at. Dia kena mesti dah. Satu, ni orang panggil tali tarik. Wazajirun, hok ni kena tak, hok hamak, hok hamak belakang, atas pada kata sa'ikin, atas pada sa'ikin, baca wazajirin, atas baca gitu, wazajirin, atas pada sa'ikin. Dan berhajatlah ia pula abdu tu, serta nafsu hok malah lah ni, berhajat ila zajirin, berhajat kepada zajir. Apa zajir? Perkara yang menakuti. Ya kena ada yang menakuti. Kalau lemu kat kayu lek belakang tu, nanti nak tarik, nanti nak hemak lek belakang tu, sebab dia takut sampai dia berjalan. Kalau tidak ada benda belakang tu menakuti, dia tak jalan. Begitu juga, kalau tidak ada tali heret gigi, dia tak jalan juga. Ya kena ada dua-dua, tali tarik, lepas tu orang tu lu hemak di belakang. Ya kena ada satu, ya kena ada benda tu. Kalau itu amalan pun sepatu. Ni kebaikan, ya kena ada sa'ik, ada zajid, pemandu pembawa depan, dan ada zajid, perkara yang menakuti di belakang.
Zajid ni lah yang juruha, sifat bagi zajid. Perkara ni lah yang menakut ia ataupun menegah ia, ia zajid saat ini. Perkara tu menegah, menahan ha akan dia akan nafsu, menahankan nafsu, menegahkan nafsu. Yazjuru alisyarri wan maksiati, menahan dan menegah daripada buat kejahatan dan maksiat. Jangan ada benda alisyarri anfa'li syarri wan maksiati, kena ada benda yang menahan daripada buat jahat dan maksiat. Ya kena ada benda yang menakuti yang jatuh buat maksiat yang ni. Dia kena ada benda. Dan kena ada benda tarik heret telinga kita untuk buat amal ibadat. Dia kena ada benda. Benda heret buat amal, benda menakuti yang jatuh dalam maksiat. Bahulah boleh gi nafsu tu. Kita boleh lakuh gi. Kalau tak lepas sini, tak gi lagi kepada Aqabah seterusnya tu. Lepas pada ni. Duk main musim kot tu. Malah tok tu. Dia tak lagi. Yumsyituha wa zajirun yazjuruha anis syarri wal maksiati. Insya-Allah. Ya kena ada benda tu. Sebab apa ibadat kita hari-hari tak nak rajin mano? Ya ada tu, tak ada saik tu. Gana buat maksiat sokmo, buat jahat sokmo, yela tu tak ada zajir tu. Ha, itu ihtaja ila saikin wa zajiri wa yafturuha. Yafturu, tapi itu dalam Allah yarham tu baca yufattiru. Yang kata baca yufattiru dengan takdiah, dengan mutaddi. Yufattiru, kalau yafturu tu nak ikut lazim, dia tak ada makhluk lebih. Kalau yufattiru, ha tu lazim, oh tu mutaddi. Macam gitu. Haa, itu dia kata. Wa yufattiruha, atas pada kata yazjuru. Dan juga perkara ini yang yufattiruha, yang melemah ia, ia zajib, ia perkara yang menakuti ini. You melemahkan, melemah ha akan dia akan nafsu, melemahkan nafsu, melemah-melemah anhu daripadanya, daripada al-mazkud minasyarri wal maksiyah. Al-mazkud minasyarri wal maksiyah, ia kena ada benda yang melemahkan kita daripada wak maksiat dan kejahatan. Ia kena ada benda. Siapa benda tu? Zajid ni. Benda zajid ni, perkara yang menakuti ni, juru menahir sekat kita daripada wak maksiat, wak jahat. Dan benda ni juga akan melemahkan kita daripada benda tu. Wasa tak erok. Okey-okey, nak buat maksiat tak erok. Tak erok. Lemah. Sebab apa? Sebab ada zajid. Lemah lutut ubih. Nak buat maksiat lemah lutut ubih. Mula nak buat maksiat, mula lemah kok. Tak erok lagi. Sebab apa? Sebab ada zajid. Yufattiruha anhu. Zajid ni lah yang melemahkan akan nafsu daripada al-mazkur minasyarri wal maksiat. Apa tak? Ya, nak ada benda tu. Benda tu tak lagi. Ha tu. Apa benda tu? Bau nak royak. Apa qasaik? Apa qazajid? Sana kata wa huma, bukan huwa tu. Wa huma as-sawab wa huma. Dan bermula kedua-dua. Apa kedua-dua? Ai as-saiku waz-zajir tu. Dalil tu lutuh, dalil tu betul kok dalil. Wa huma ayyisa iku wazajiru. Dalil tu betul. Di atas tu salah tu. Wa huma sini. Okey, wa huwa ada. Ataupun kita nak kata huwa pun. Wa huwa dan iaitu kullum min huma. Kullum min azajiri wasar. Boleh kata gitu tapi jauhlah, baik sangat. Tak weh gitu. Tak apa lah tu. Wahuma dan bermula kedua-dua as-sa'ik, perkara yang mengharap, pemandu dan penakut ni. Perkara yang menakuti ni. Apa benda tu? Ar-raja'u wal-khawfu.
Roja harap kepada Allah, harap kepada rahmat Allah, harap kepada balasan Allah. Itu roja, harap kepada balasan Tuhan, harap kepada balasan Tuhan. Ya, ada pula cara nak hasilkan roja, tapi tak sampai maksud dia lagi. Depan lagi di alam ada dari Aqabah depan. Benda yang menghasilkan rojak tu apa? Benda yang menghasilkan khauf tu apa? Tapi misalnya kita cecet dengan cara ijman dulu. Dan iaitu ar-rojak, kena harap kepada Allah, harap ke Tuhan, harap ke Tuhan. Wal khaufu, dan takut, takut kepada Allah, takut ke Allah. Ni takut ke benda lain, tak takut ke Tuhan. Tapi benda lain takut pula, makhluk lain takut pula. Man khaf Allah khafahu kullu syai. Siapa takut akan Allah, takut akan dia oleh tiap-tiap sesuatu. Kalau siapa takut ke Tuhan, semua benda akan takut dia laku. Tapi kalau siapa dia tak takut kepada Tuhan, dia akan takut kepada semua benda. Itu cara. Kalau begitu, man khaf Allah khafahu kullu syai. Kedah ya dah. Boleh takut ke Tuhan ya? Minta takut ke Tuhan ya? Hak lain siapa saya? Manusia lah, jin lah, segala-gala makhluk akan takut ke dia, akan gerun kepada dia bila dia gerun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni kita dah takut benda tu, takut benda ni, tak takut benda tu, takut benda ni. Kita takut ke Tuhan tu. Buat ini takut berlaku. Takut berlaku. Takut miskin, takut apa, takut tak ada duit makan, takut. Takut berlaku. Takut orang. Takut berlaku. Siapa dapat memberi mudarat? Tak ada siapa dapat memberi mudarat. Kalau sekiranya hati duk takut manusia lagi, hati duk takut kepada hak tu hak ni lagi, jalan. Hati tak akan cerah lagi. Kaifa yusyriku qalbun suwarul akhwani mutabi'atun fi mir'ati. Ibn Atta'illah kata, kaifa yusyriku qalbun, macam mana hati nak boleh bersinar, nak boleh menyinari, berdapat nur dari Allah. Hati nak jadi nur ke mana? Suwarul akhwan, manusia ni, rupa-rupa manusia ni, dia jadi muntabi'atun fi mir'ati, tertobok dan tercatat dalam kaca, dalam cuming hati lagi. Cuming hati dia ada gambar manusia lagi. Maknanya dia takut ke orang lagi. Duk pergi kata jatuhi mudarat, yoning lawi mudarat, yoning lawi pada kita. Duk pakai satu lagi, jauh lagi hati akan bersinar, jauh lagi akan hati bersinar. Oh, takut apa? Apa tak takut ke ustaz ke? Takut kerana Tuhan suruh takut. Kalau Tuhan suruh takut, takut boleh. Kalau Allah Ta'ala tak suruh takut, takut apa? Ini takut ke hatulah. Ya Allah, ia lebih mudarat kita. Ini saya kecek ni, mencabar hatu seluruh dunia. Sekiranya kamu dapat memudaratkan aku, datanglah mematikan aku. Mari. Tapi kalau mati, mati sebab ajal, bukan sebab pokmu. Wa mayyitun bi umrihi mayuqtalu wa ghairu hadha batilun la yuqbalu. Kalau mati dengan sebab biar jam tu, bukan sebab benda tu benda ni. Ha lama kecek-kecek lah, mari duk pula tekak. Mari. Hai. Macam tu tak mati sini, ha mati. Mana aku gapo? Kalau habis ajar, habis ajar lah tu. Roh saya, roh kita, malakul maut ya boleh pegang. Tak ada siapa dapat izin, dapat keizinan dari Allah untuk pergi roh.
malikul maut ya. Wahakazah. Ni dah takut. Takut kepada Allah ni kalau kira-kira. Ya kira. Ah, tu dia. Habis itu, ha ni benda yang mutarik. Rojak tu sebagai sa'id, khauf sebagai zajir. Rojak sebagai sa'id, khauf sebagai zajir. Ah, tu rojak. Khauf. Allah, ya tu dah. Ibnu Athaillah kata ini adalah hikmah dia. Man arada an yaftahallahu lahu, apa dia? Man arada an yaftahallahu lahu baban, apa? Masalah khauf rajak tu apa? Bab apa? Man arada ay yaftahallahu lahu babar raja'i fashhad ma minhu ilayka. Apa? Iza apa? Iza aratta. Apa tu? Iza aratta ay yaftaha lakallahu babar raja'i fashhad ma minhu ilaik. Wa iza aratta ay yaftaha lakallahu babal khawfi fashhad ma minka ilaihi. Ha tu nak bihasil kau rojak dua kata itu pada. Iza aratta ay yaftaha lakallahu, apabila engkau hendak ay yaftaha, bahwa membuka laka bagi engkau Allahu, oleh Allah Ta'ala, apabila engkau hendak bahwa Nabi Allah Ta'ala buka kepadamu, buka apa? Babar raja, pintu raja, pintu harap. Kalau engkau hendak nak itu he buka pintu harap ni. Buat lagi mana? Fashhad. Maka hendak tilik oleh engkau. Hendak tilik oleh engkau. Ma minka ilaihi. Ma minhu ilaika. Ma minhu ilaika. Tilik kepada barang yang datang daripada Allah kepada engkau. Mu tilik kepada Tuhan. Tuhan wi gapo tekomu. Tilik situ mu akan hasil rojak selalu. Semenjak daripada dok le perut ibu lagi dah. Tuhan dok wi kita tak bergerak, dok wi kita hidup mari, beranak mari daripada perut ibu kita pun dok waktu baik dengan selamat, dok boleh tuan-tuan dok berjalan jak dihalau sampai ke besar tak dapat mudarat apa-apa. Akhirnya besar sampai tahun ni dok boleh makan minum sedap. Tuhan dok wi hari-hari. Tuhi hari-hari tu orang panggil ma minhu ilai, bagai hak datang dari dia kepadamu. Bila mu tengok hak tu, mu asih harap kepada Tuhan selalu dah. Masya Allah, tengok ni Tuhi sok bagai Tuhi belako, Tuhi belako. Ada harap, ada harap kepada Tuhan dah. Ha ni. Lepas tu apa pasal apa Tuhan tak wi? Payah ke apa kalau Tuhan nak wi syurga pula? Payah apa Tuhan nak wi mati dalam keimanan? Payah apa? Ni tu heavy mari banyak sampai tahu ni dah. Amulah harap kepada Tuhan. Iza aratta ay yaftaha lakallahu babar raja fashhad ma minhu ilaih. Bagi hak datang dari Tuhan kepadamu, tengok hak tu bukan hasil bab raja. Tapi iza aratta ay yaftaha lakallahu babal khauf, kalau engkau hendak bahawa buka bagi engkau oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala buka bagi engkau babal khaw, pintu takut. Nak we kita ni Tuhan buka pintu takut kepada Tuhan. Fashhad ma minka ilai.
ditilik olehmu akan barang hak datang daripadamu kepada Allah. Membuat apa tak kepada Tuhan? Tuhan wih banyak tu kemung tu. Membalas apa tak ke dia? Membalas apa tak ke dia? Tak ada wih pos kan? Semaya pun malah. Amalan tu, amalan ni pun malah. Wah, udah-udah gitu je. Wah dengan taksi. Penuh dengan taksi. Aismaya, make dia aismaya tu lagi dah. Wah celuk-celuk gitu je. Make sekarang benda wajib-wajib je. Asal pun kau zangnya itu ya, macam bukan benda wajib saja. Bukan kata amati dengan perdu hak tu, perdu kita dah. Kalau boleh poso lah, poso kena ok lapar min dah go min lapar gitu je. Bukan kata berhenti daripada perkara hak sia-sia dah. Tu mamin ka ilai ka ratu, mung tak lakuk lagi ke Tuhan. Tuhan wi banyak tu, mung wi dia tu banyak ana. Tu ya, kalau kira. Pada hari kitab ni, ia akan menghasilkan banyak lagi. Ya Allah, kita ni dok wi ilmu tu, Allah, wi ilmu dah tak rakuk. Tu wi ilmu tak rakuk. Tak rakuk tu. Sebenarnya orang kita bila dia reti, kau reti, kau dapat ilmu ni, dia kena kau takut kepada Tuhan sebenarnya. Kau takut kepada Tuhan. Tapi ni tak jadi, bila kau ngaji tinggi kan, kau teruk. Kau tak pakai kerja. Habis tahun satu dah, nanti jatuh duit malak dah. Ngaji kita ni, tapi tak boleh lagi. Ya Allah, ya Rabbi. Jadikan kita semua ni orang yang dapat beramal dengan ilmu, ya Allah. Tak. Ibn Syafi'i kata, Ala qadari ilmi al-mar'i ya'zumu khawfuhu. Ala qadari ilmi al-mar'i ya'zumu khawfuhu. Di atas qadar ilmu seseorang, besar oleh takut dia. Takut dia kepada Tuhan besar mana tengok ilmu dia. Kalau ilmu yang tinggi, kau banyak ilmu, dia akan kau besar takut kepada Tuhan. Ala qadri ilmil mar'i ya'zumu khawfuhu. Allah. Apa dia lagi? Fala 'alima illa minallahi khaifu. Dan tidak ada orang yang alim, tidak jadi alim seorang malaikat, dia tu takut daripada Allah Ta'ala. Fa'alima illa minallahi khaifu. Ala qadri ilmil mar'i ya'zumu khawfuhu. Fala'alima illa minallahi khaifu. Fa'aminu makrillahi billahi jahilun. فَخَائِفُ مَخْرِ اللَّهِ بِاللَّهِ عَارِفُ. Kalau gitu dia kata, kena rojak wal khaw, kena takut dan harap kepada Allah Ta'ala. Takut harap kepada Allah Ta'ala. فَالرَّجَاءُ فِي عَزِيمِ ثَوَابِ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى. Maka bermula roja, harap kepada Allah ni. Harap ke mana? Bermula roja, harap-harap. Ha, ada harap tu. فِي عَزِيمِ ثَوَابِ اللَّهِ. Hasil pada, ni bukan khobar lagi, khobar depan. Ar-roja umtada khobarnya duk muka sana. Sa'ikun depan. Sa'ikun tu khobar je. Hei, bukan ada khobar tak apa. Kau tengah-tengah tu bukir. Tengah-tengah tu bukir dia. Far-roja umaka bermula roja. Tak harap kepada Allah, harap tu. Harap pada apa? Harap fi azimi sawabillah. Harap pada besar balasan Allah Subhanahu wa taala. Besar balasan Allah.
besar balasai daripada Allah SWT. Harap kata Tuhan nak we besar balasai kepada kita. Tiap-tiap amalan yang kena ada rajah, yang kena ada rajah, InsyaAllah boleh Tuhan we tu besar harap, besar balasai daripada Allah Ta'ala. Pahala yang besar lah, pahala yang besar. Jangan harap pada balasai yang besar dari Allah, besar dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tengok dah. Lepas tu wa husni ma wa'ada, atas pada kata azimi. Dan harap juga pada husni ma wa'ada, harap pada keelokan perkara yang berjanji ia Allah. Jadi ma wa'adahu lah, ma wa'ada wa'adahu, ayat dia mahzuk. Elok perkara yang berjanji oleh Allah Ta'ala akan dia, akan benda tu. Benda hak Tuhan berjanji, benda tu comel. Harap pada benda tu, harap pada keelokan janji Allah Ta'ala. Keelokan barang yang Tuhan janji. Dia Tuhan janji gitu, Yowi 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 molat, Yowi molat. Dia Tuhan janji gitu, Yowi Yowi. Dan kita buat amal tu janji dah nak wiga apa. Oh, jawi comel, jawi elok, jawi cukup. Ha tu husni ma wa'ada, barang yang menjanji Allah Ta'ala akan. Wa'ada ni janji baik lah dah, janji baik. Apa ma wa'ada? Bayar pada ma wa'ada. Benda tu jadinya apa? Min anwa'il karamati, daripada bagai-bagai kemuliaan Allah. Bukan keramat dah tu. Maksud keramat ni maksud kemuliaan Tuhan. Kemuliaan Tuhan yang Tuhan nak bagi, anwa'il karamah, bagai-bagai kemuliaan. Jadi fil akhirah, pada akhirat esok Tuhan nak ui benda tu, Tuhan nak ui benda ni, Tuhan nak ui kemuliaan tu kepada kita, nak ui kemuliaan tu kepada kita. Macam-macam harap benda tu, harap, harap juga benda tu. Faman kana yarju liqa'a rabbih, siapa yang harap nak berjumpa Tuhannya, nak mendapatkan balasan daripada Allah, nak berjumpa apa yang Tuhan ada janji wisiat tentang kemuliaan-kemuliaan di akhirat. Fan ya'man amalan solihah, wa'ama setelah harap tu harap yarju liqa'i rabbi fal ya'man. Ya'man itu ya'man bin roja' tu, ya beramal setelah ada roja' tentang tadi, tentang tadi. Ya Allah raja, ha, tu harap kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu kena ada harap pay situ, kena harap pay situ. Bokeh ketika sakit tu ya kena we menelit rojak lagi pada khauf. Takut dengan rojak ni yang lagi sekali, yang lagi sebetul gitu, yang lagi sengit sebelah, yang lagi berat lit rojak, yang ngeri berat lek lek khauf. Kalau berat lek khauf bila akan putus asa daripada rahmat Tuhan. Takut doa, takut sampai putus asa. Kalau harap doa bawa wisapa kepada aman, rasa tak apa, tak apa Tuhan we, kita orang Islam, masuk Islam, dan Islam ni akhir masuk syurga juga. Tuhan we, tak apa, tak apa. Waktu tak apa gitu tu jadi berat sebab ada harap banyak doa. Rojak yang tinggi doa. Malaikat ni berapa kelakuan? Kalau kelakuan sehat, kita kalau sehat gagah ni, we berat lek rojak tak apa, we berat lek khauf tak apa. Kita kalau sehat ni. Sebab tu Imam Dalil kata wa ghallibil khaufa 'alal raja'i. Dia kata wasir limaulaka bila tana'i. Kena memenang oleh engkau akan kau di atas raja. Ketika kau sehat, ketika duk sehat, duk gagah pula, kita lebih takut Tuhan banyak. Takut ketika sehat ni maksiat mudah. Ketika sehat tu maksiat mudah, buat maksiat ni mudah. Maka ketika buat maksiat mudah, kena lebih takut banyak. Takut banyak lagi kerana nak jaga pada maksiat. Tapi ketika sakit, ketika marah, ketika mari, we berat raja. Kerana ketika tu tubuh badan nak buat maksiat tak leda, hati tu nak
Lok tumpu ke Tuhan ya. Harap ke Tuhan banyak-banyak. Takut dimati contoh tu, alhamdulillah. Dengan harapan dapat balasan dari Allah Ta'ala. Eh, berat tu. Pasalnya. Ya guru. Tu. Wal rajak wal khawf. Wal rajak fi azimi sawabillah. Wa husni ma wa'ad min anwa'il karamati. Wa tazakkuru dhalika. Baca tazakkuru eh, atau pada ar-raja'u. Jadi muktada lagi ni, demikian. Maka bermula rojak, harap pada balasan Tuhan yang besar, harap pada janji Tuhan yang elok, harap pada janji Tuhan yang indah, harap kepada balasan Tuhan yang agung. Wa tazakkuru zalika, atau pada rojak. Dan tazakkur, apa tazakkur? Mengingati akan dimakian itu. Duk ingat hak tu. Tazakkur zalika, mengingati akan dimakian itu. Zalika zalika azimis sawabi minallah. Akhir. Zalika ay azimis sawabi minallah. Mengingati akan balasan hak besar tak ni. Harap ke Tuhan dan ingat akan harap apa nama? Harap kepada Allah, harap pada balasan hak besar. Lagi pula ingat sentiasa mengingati akan balasan yang besar tak ni tu. Itulah sa'iqun tu khabar. Ialah sa'iq. Itulah orang panggil sa'iq. Hak itulah perkara yang memandukan kita. Tu pemandunya. Harap itulah pemandu. Pembawa jalan, pembawa kita. Hak benda menarik kita. Sa'iq. Hak tu. Ha, tu dia tu. Allah. Ah ha, tu dah. Ha tu harap. Ha, nanti insya-Allah siapa masa tu ning ning baru nak nak sebagai ijman je ni buat apa-apa. Dia aqabah dia. Dari aqabah dia insya-Allah. Siapa aqabah dia? Aqabatun bawa'is akan berjumpa. Tapi kalau juzuk satu tak ada, dia nak duduk dalam juzuk dua. Aqabatun bawa'is. Insya-Allah berjumpa dalam aqabah tu. Kalau kita habis aqabah tu, habislah perasaan eh, takut benda lain daripada Allah Ta'ala. Takut tu eh, takut lagi pula harap kepada Tuhan. Ya ada tertib dia, benda yang menghasilkan takut. Maksudnya wak mari satu, dua, tiga, empat. Wak bagi kita takut kepada Tuhan. Mumpikir benda ni, insyaAllah hasil takut. Mumpikir benda ni, so dua, tiga, empat, lima. Hasil takut kepada Allah. Mumpikir benda ni akan hasil harap kepada Allah Ta'ala. Ya ada lelebat dia. Aku batu bawa ni. InsyaAllah Ta'ala akan sabar. InsyaAllah. Habis itu. Maka itu sa'ikun, perkara yang memandukan kita. Yasu'uha, sifat bagi sa'ik. Yang membawa ia, ia sa'ik tadi itu, pemandu tu membawa, mentarik ia, ia sa'ik tu, ha akan dia akan nafsu. Mentarik nafsu. Tarik nafsu gini. Tolong nak tarik nafsu. Heret nafsu gini. Kepada kebaikan. Yasu'uha ay ilal khair lah. Mentarik kepada kebaikan. Kepada kebaikan. Faya ba'asuha. Atau boleh suku lagi. Maka membangkit ia, ia sa'ik. Membangkit ia, membangun ia, ia sa'ik tadi tu. Gerti sa'ik tu dah pemandu tadi tu. Membersemangat ia, ia sa'ik tu. Ha akan dia akan nafsu, akan nafsu kita. Sa'ik saat ni wakwi dibangun nafsu kita. Wih terbangkit nafsu kita. Bangkit-bangkit alal ta'ati, di atas buat ta'at kepada Allah Ta'ala. Ha tu, dia ada benda ni mula nak buat ta'at. Tak ada harap kepada Allah Ta'ala. Harap, harap kepada Allah. Wah harap ni tapak jadi kita duk buat amal hari-hari ni. Kalau tak ada harap ni, Allah tak ada harap pada aku. Tak ada harap dah, jahat tawar ni. Tuhan tak ampun dah. Pakai jeng situ. Jeng situ tak kena buat gapo. Jeng. Tapi dah harap rahmat dia lagi. Jangan putus asa daripada rahmat tu. Jangan putus asa. Harap kepada Allah. Harap banyak. Ya Tuhan kita. Ya Tuhan kita. Kita ni hamba dia. Jahat-jahat hamba pun tak lepas pada Tuhan. Tak penghulu. Kita ni milik dia.
dan milik dia. Tak lepas, tak lepas tadi. Ha, dengan duit makan habis minum hari-hari, tak ada buat apa ni. Kau ah, semaya pun tak ada dah semaya gitu ya. Semaya pun kau dah perdu ya sunat ya. Tak ada buat apa. Tapi dalam hati dia sehat molek, dia boleh makan gapo. Harap tapi yang ni aman, harap dah jadi aman. Fa aminu makrillahi billahi jahilu. Macam siapa dia kata? Apa yang mengamankan rasa tak apa dengan tipu daya Allah Ta'ala. Tuhan nak menipu tu, kalau kira tu Tuhan wak dalih tu. Orang panggil Tuhan dia wak istidrak. Tuhan bagi senih. Ya aku tak apa, Tuhan bagi tak apa aku ni. Tu aminu makrillah. Hak tu tu billahi jahilu. Orang tu jahil dengan Tuhan lagi. Jahil Tuhan lagi. Ya Allah takut kepada tipuan tu. Dapat uji ya. Dapat uji ya Pak Tuhan. Dia tu Tuhan nak uji kita alhamdulillah. Tapi kalau Tuhan hidup dia punya sehat sokmo senang sokmo, eh kena takut dah tu. Kena takut dah tu. Jangan buat, jangan buat sedap. Orang hak buat sedap lagi hak tu tu jahil dengan Tuhan. Wa khaifu makrillahi billahi a'rifu. Tak itu guys. Macam dia kata. Ala qadri ilmil mar'i ya'zumu khaufuhu. Fala alima illa minallahi khaifu. Fa'aminu makrillahi billahi jahilu. Wa khaifu makrillahi billahi arifu. Habis Yasukuha fayab'asuha ala ta'ati. Maka membangkit ia akan nafsu di atas ta'at kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah ni Allah takut. Kalau kira-kira takut. Takut. Kalau kita tengok cerita sahabat-sahabat tu pun pada, tengok dah. Sahabat tiap-tiap sahabat kita ada dengar sahabat tu sahabat ni semua ada perasaan takut Tuhan berlaku. Sebut Tuhan tu siap Allah. Tak boleh. Bagi sahabat hok pesi lapih hok atas-atas lapih hok. Sahabat hok pesi apa-apa Nabi ni. Pok-pok lapih kibar sahabat ni. Lapih Abu Bakar, lapih Sayyidina Umar, lapih Uthman, lapih ni. Ada. Rasak eh. Takut. Kau rapat, kau takut. Kau rapat dengan Tuhan, kau takut. Kau dekat, kau takut. Kau dekat, kau takut. Sayyidina Uthman. Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar pun. Jadi, rasak eh tu ada. Bawa dia. Tu dia. Jangan takut. Wa yuharrikuha. Atau pada kata Yusaku. Atas pada Yab'asu. Atas pada Yab'asu. Ini duduk di bawah ni lagi ni. Yab'asu fahad. Duduk di kira mari bangkit dah. Wayuharriku. Dan menggerak ia sa'ik. Menggerak ia sa'ik. Tadi perkara yang memandu tadi tu. Menggerak. Yuharrikuha. Menggerak ha akan nafsu. Benda ni lah you menggerakkan nafsu. Yuharriku li zalika. Menggerak untuk dimakian itu. Zalika difa' li zal li zalika ai zalika al-mazkur min al-khair wa ta'ah. Dalam ada tak? Ada tu. Zalika li zalika tak ada. Hok jelah kecilah li zalika ai ta'ah kan. Zalika ai li zalika al-mazkur min al-khair wa ta'ah. Bagi dia dah. Hak itulah dia membangkitkan, menggerakkan dengan nafsu untuk perkara tersebut tadi. Izalika ai zalika al-mazkur min al-khair wa ta'ah. Dia menggerakkan nafsu untuk buat kebaikan dan ketaatan. Itu benda tu. Ha, kena ada tu. Kita ni misalnya malah mengaji misalnya, Biar ada takut tak apa dah. Tak apa, tak takut kepada Tuhan. Takut kepada Tuhan pun. Takut kepada apa, tak apa dah. Takut sikit lagi. Ha, klik rumah sikit lagi. Takut tak boleh mengajar pun. Ha, lama. Apabila orang dapat suruh baca kitab sikit. Ha, siap tak boleh baca. Takut. Takut benda tu. Tu hengok dah. Tu sa'id juga tu. Buat diri rajin mengaji tu. Sebenarnya bukan matlamat lagi. Bukan maksud lagi. Tapi hengok dah. Biar ada juga sa'id. Biar ada benda yang mentarikkan kita tu hengok. Tak ada apa kibu. Ni kena mari ngaji. Takut kepada kholi ke. Ada juga sebenarnya ni. Bukan takut je pasal. Pasal malu. Kalau tak mari ngaji je pasal.
Awak tak gamak, tak gamak. Kalau tak tak main ngaji. Lalu tu dia mari ngaji tu, dia mari saik dia tu okey, bukan dia dah. Kena kepada makhluk. Tak kasih maksud juga. Ha, ada juga begitu, ada setengah-setengahnya lah. Setengah-setengahnya begitu. Tapi yang cara umumnya tak ada begitu tu. Tak ada begitu. Kalau dia ponok kok, takut baboy sampai nak ngaji tu. Ha, orang panggil saiknya baboy bukan Allah Ta'ala. Ha, tak hasil lagi. Tak apa lagi sebagai permula. Hengor juga dah. Hengor dah. Takut lagi datuk tu turun mari siap. Baboy turun mari kok onok siap. Takut naik semaya. Ha, hengor nak dah saik. Tapi itu pun bukan matlamat lagi. Ha, tu. Wa yuharrikuha lizalika wa yum wa yunashituha atau pada ialah kata atas sana dekat tu atas pada ya ba'su dan merajin ia ia saik tadi tu pekau yang memandu tadi itu merajin mempersemangat merajin ha akan nafsu merajinkan pada pada di makkah itu ibadat tadi yunashitu dah kata jugaklah tadi yuharrikuha lizalik haribu wa yunashituha ai fi zalik yang ada gitu merajin pada di makian itu kebaikan dan taat tu ha tu saik tu tarikkan wi takut wi wi waso nak buat amalan tu dah harap kepada rahmat tu eh harap kepada rahmat Allah harap kepada balasan yang besar harap kepada amalan harap kepada apa dia janji tu Tuhan nak wi tu harap benda tu waso waso rajin sikit. Kalau tu baboyo ibarat dengan kita wui rupuk lemu ni dua benda nak heret lemu satunya ya kena kita kena ambil rupuk dia cekok rupuk kan ha dok helau ke depan dia hok tak berjalan tak berjalan akan berjalan kalau dia nampak rupuk lemu mari halu padahal tu kena wui heret wui ya akan jalan sebab itu rupuk mari ya ada nampak benda harap dah boleh makan rupuk tu sampai tu jalan tu. Nafsu pun kena ambil syurga tu mari dah heret. Nafsu. Ambil syurga, ambil anak bidadari, ambil nikmat tu, nikmat ni bila akhirat esok kita dengan di akhirat. Ambil hak tu dah heret baru dia berjalan juga. Jalan untuk amalan. Ha tu. Jalan untuk amalan. Begitu juga khauf-khauf nanti hak panggil penyemok lek belakang. Ambil kayu ke ambil apa ke untuk nak tarik, untuk nak nak apa nama nak hemak lembu tadi tu ha tu kau boleh belakang rojak tu sebagai rupuk tu dia kata rupuk maka lu nafsu pun sepatut juga wal khawfu min alimi iqabillahi azza wa jalla wa su'ubati ma aw'ada min anwa'il uqubati wal ihanati zajirun tu khabar. Wal khawf dan bermula takut, takut oleh seorang hamba. Takut-takut min alimi iqabilah. Takut daripada pedih. Al-Sa'al ini yang pedih, yang mempedihkan. Tapi ini yang kira idapak sifat kepada maksud belakang ini. Min alimi iqabilah. Jadi min iqabilahin alim. Takut daripada siksa Allah yang alim. Yang yang sangat mempedihkan. Siksa tu hari pedih. Pedih. Mempedihkan kita. Takut daripada siksa hak yang mempedihkan tu lah. Ada dah. Min alimi iqabillah. Min iqabillahin alim. Iqabillahi azza wa jalla. Takut daripada siksa Allah. Yang sangat mempedihkan kita. Yang sangat menyiksakan kita wa su'ubati ma au'ada atau pada kata alimi dan takut daripada su'ubati daripada kepayahan ma au'ada kepayahan bagi barang yang menakuti ia ya Allah au'ada tu mustatir rujuk kepada Allah barang yang menakuti ya Allah Ta'ala yakni au'adahu perkara yang menakuti Allah Ta'ala akan benda tu. Kita takut kita jatuh pada kepayahan benda tu.
berharap dah. Khaufu min su'ubati ma au ada. Bagai hak Tuhan nak menjanjikan kita juga. Takut benda tu, su'ubati, su'ubati ma au ada. Apa ma au ada? Benda hak Tuhan menjanji tu apa? Tu benda hak Tuhan menakuti tu apa? Bayar pada ma tu. Min anwa'in uqubati, daripada berbagai-bagai, daripada bagai-bagai bagi siksaan Allah Taala. Banyak siksaan tu eh. Kita tak takut hak ning sabik dia jadi sedak buat maksiat. Dia berani sangat buat maksiat kini, kita takut kesiksa dah. Orang dulu dah ulama-ulama yang amili rabbani, dia takut kepada Allah. Allah kalau kira Tok Dalal menangis tiap-tiap malam atas bala musik soro sobok dia tu dengar soro Tok Akin kan. Tok Dalal duduk menajak, duduk berdoa atas bala. Nak-nak malam bukan semalam dua tak, nak-nak malam tiap-tiap malam bangun tahajud ke dua, pukul dua istiqomah tak putus-putus. Bukan kata hari ni pukul 1:30, esok pukul 2, hari lusa pukul 3. Sebab kita tu tak, kita yang mau sekali. Tok Dalal pukul 2 peng-peng, pukul 2 peng-peng. Eh, supaya ada jaga. Allah Ta'ala letak pada tu, dia ada amalan dia tu, penjagaan hati dia tu. Siapa masa pak peng-peng 2 pukul 2, pukul 2 musik sorok. Pukul 2 pukul 2 semaya tawala. Pukul 2 pukul 2 cerah tawala. Lepas semaya tahajud ke apa siap, kalau masuk Allah lebih lagi kan, ha, baca zangi macam-macam. Baca zangi, baca zangi, baca baca betul tu. Baca di wakana tu, ada baca semua. Wakana sallallahu alaihi wasallam. Wasallam syadi, bukan suara baik ni. Tu dah suara sedar. Suara dia tak ada siapa tanding dah. Cukup, cukup je tu. Ulama yang cukup. Jangok pun dia, alim pun dia, warak pun dia, suara sedap pun dia, adalah kot. Ini dia seorang. Ini seorang ni, payah cari. Ha, keramat pun dia, hebat. Macam-macam. Dia seorang ni payah cari. Payah cari. Kana sallallahu alaihi wasallam wasallam syadid al-hayai wa tawadu. Sayyak mana. Bila bersifat dengan Nabi, bila baca sifat Nabi, dia dia mau takut kepada Tuhan. Takut kepada Tuhan. Nak buat apa takut Tuhan? Ulama dulu takut sangat kepada Tuhan. Nak fatwa hukum satu-satu, jaga sungguh-sungguh. Mudah-mudah, tak mudah-mudah. Cuma lebih cuma, sehabis lebih cuma untuk nak fatwa satu-satu masalah. Takut-takut tak kena, takut pergi salah mari. Saya rak di akhirat esok saya rak. Kita lah ni mudah-mudah je lah. Tak takut takut pun. Takut. Nak balik dari dulu lah. Ayah. Oh, kalau para sahabat kau tak boleh banding sebab saya nak umar ni. Bagi saya, payah cari nak sebanding selain kalangan-kalangan sahabat pun. Payah juga nak bertanding dengan saya nak umar tu, payah juga. Takut dia dengan Allah Ta'ala tu. Aduh, kira. Sahabat takut lah kau. Cuma jadi orang panggil, dia kesel-kesel daripada dia tu. Jadi kita boleh zahir banding. Kita kata apa? Supaya dengan apa cerita apa dia, orang tua tu kan, orang tua masa saya nak umar jadi khalifah tu kan, masa jadi khalifah tu, nak ingat tak kisah tu? Masa dia jadi khalifah, satu hari saya nak umar tu pergi tengok, orang panggil pergi pergi tengok lah tu, pergi tengok hijau di Suria, di Syam. Dia akan pergi peksa-peksa keadaan di Syam semua. Keadaan dia pentas siapa ke sana. Dia nak tengok ramai-ramai sekali. Dia sebagai Amirul Mukminin ni, khalifah yang kena pergi. Lepas pada flight daripada Syam tu sampai ke Madinah, tak masuk rumah lagi. Tak masuk rumah lagi. Kena minta dia, kalau pok mung klik ni, pok masuk lagi.
aku nak berjalan tengok suasana di Madinah dulu. Lama ni tinggal gini, masa nak tengok keadaan etik lagu mana suasana. Saya nak mari jalan. Jalan seorang dia je tak pergi sama mama. Kalau orang pergi sama mama, orang tahu lah tu, ha ni, orang besar ni. Dia bukan semua kena umar belakang tak dalam Madinah tu. Dia orang sama, sepuluh kita ni lah. Sepuluh rumah kita, kalau puar, bukan kena puar belakang. Walaupun dia ketua dah. Boleh kena belakang. Tapi saya nak umar ni, dia jalan seorang dia. Tengok. Satu kali, lalu basah buruk-buruk. Tengok basah buruk. Nampak orang tua seorang. Duk ada orang tua. Duh, ya kau seorang dia ya basah buruk. Orang tua. Dia pun selalu dah. Ha, wak tubuh ada pun yang dimakai. Dia support orang biasa. Wak support orang awam biasa masuk dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Ha. Mak cik. Minta masuk boleh tak? Ah, ha, boleh sama-sama. Ha tu. Orang tua. Saya nak umat masuk ke. Ya, apa? Mak cik sehat molek. Sehat. Apa? Mak cik kena dak umat. Umat apa? Dia kata Umar lagu mana lah ni? Saya nak Umar tu lagu mana cik? Dia tanya je. Padahal makcik tak tahu kata tu Umar. Tak tahu tu Datuk ni Umar dah. Saya nak Umar. Lagu mana? Makcik lagu mana Umar? Kadang air Umar lah ni lagu mana makcik? Datuk tu kata bunyi kata klik mari daripada Syam dah. Kau dulu. Ya masalah ya. Datuk tu tanya. Dia tanya tu, orang tua tanya, weh, mengenak lagu mana tek Umar lah ni? Saya nak Umar tu lagu mana tek sekarang? Lepas tu, saya nak Umar kata, dia kelip daripada Syam. Nama cik bunyi kata kelip pada negeri Syam. Selamat molek. Selamat molek bunyi kata. Lalu tu dia kata, orang tua tu kata, la jazahullahu khairan. La jazahullahu khairan. Minta Tuhan yang balas baik ke dia. Minta Tuhan yang balas baik ke dia. Lepas tu Sina Umar tu dia kata, gana makcik kata gitu. Gana makcik kata gitu. Padahal dia tak tahu kata Umar tu kan. Gana makcik kata gitu. Dia kata, ya tu semenjak daripada jadi khalifah mari berpuluh tahun. Jadi khalifah mari bertahun-tahun. Ya tak biasa jenguk mari tengok aku. Satu dirham pun dia tak biasa halau. Minta Tuhan. Minta Tuhan jangan balas baik dia. Sejak pada jadi khalifah. Tak biasa mari tengok. Ni buruk-buruk basah buruk-buruk ni pun tak biasa mari halau tengok. Lepas tu saya nak umat ni. Takut dia tak tahu makcik. Tak ada mata. Dia tak tahu lah. Oi, bukan duk, boleh tahu belakang makcik ni rumah duduk jauh-jauh. Makcik mahu duduk jauh-jauh luar buat ni. Dia kena tahu belakang. Tak tahu kok mana. Jadi khalifah yang kena tahu pi. Kalau khalifah yang kena tahu semenjak daripada masyik sampai ke maghrib. Boleh ni khalifah kok. Oh, makcik dia kata ngepek bukan ngepek ke rumah tapi depan budak ni. Minta Allah Ta'ala jangan balas baik ke dia. Ya zalim ke aku. Makcik tu kata, saya nak Umar kata, Allah ya Rabbi, siapa aku ni zalim. Aku fikir seorang aku ni zalim banyak. Ada lagi ni. Lepas tu lalu tu, makcik boleh ke tak Amma nak beli? Amma nak beli boleh tak makcik jual ke zalimeh? Hak Umar buat ke makcik tu jual ke Amma? Jual ha? Pakai jual lepas-lepas ha? Makcik nak ambil apa? Amma nyanyi ke dia. Takut dia tu jatuh dengan aku esok. Amma ni nyanyi ke Umar. Takut Umar tu jatuh dengan aku esok tu. Esok tak ada dengan dia macam tu. Jual-jual zalim banyak mana. Ya zalim banyak mana. Jual ke Amma. Jatuh. Mungkin saya duduk gecek buah weh. Gecek buah mung ni. Buah aku. Ay sungguh makcik tengok lah. Jual ke Amma lah. Berapa dirham? Berapa dinar? Berapa dinar? Oh ya ke Amma.
kelola dengan aku. Padahal mung ni apa? Dah semua tidak ni apa? Wapo? Wapo? 20? 25? 25 dirham? 20 dinar? 25 dinar? Oh, tak apa. Ya dah, boleh. 25 tak apa. Ha, tu. Semua eh. Nak beli semua. Semua. Ni duit dah, duit dah, duit dah. Amoyang nyak dia. Umar tu tak ada dengan dia. Tak mau masuk neraka esok. Tak ada, ada. Dia kalau tak ada, tak ada. Ada apa, tak apa. Aku jual. Jangan ada, aku jual. Maknanya aku maaf ke dia. Aku maaf. Tak apa. Aku maaf ke dia. Ini aku jual dia ke zalimah. Hak jual zalim kat aku. Dengan 25. Memang ini. Betul lah. Sayyidina Ali dengan Abdullah bin Mas'ud lalu. Lalu rumah tu. Lalu mari. Nama Sayyidina Umar. Assalamualaikum ya Amirul Mukminin. Sayyidina Ali kata, Assalamualaikum ya Amirul Mukminin. Buat apa sini? Datuk tu dengar ya Amirul Mukminin tu. Lah. Siap lah. Duk tua tu. Buat apa dah? Buat apa dah? Siap dah aku. Aku duk ngepek Amirul Mukminin ni. Siap lama. Ada dena ke aku ke dena lah. Apa dah aku, apa dah. Maaf ke aku dah, maaf ke aku ya Amirul Mukminin, maaf ke aku. Jangan buat apa ke aku lah. Aku tak ada sihau kata mu, aku tak tahu. Tak apa makcik, tak ada salah. Makcik tak ada salah apa. Tak ada salah apa. Bukit Amor yang salah kepada makcik. Makcik ada dah. Ada dah kulit-kulit. Kulit-kulit binatang, kulit-kulit kambing, kulit gapo. Amor nak tulis sikit. Cari sikit eh. Eh tak ada. Dia kata. Tak ada. Tak tulis apa. Amor nak buat tulis buat perjanjian sikit. Jadi amor makcik jual dah saat ni. Jual dah ke zalimah Umar tu. Jual dah kepada Amor. Amor nak tulis. Jual dah kan ada saksi dalih. Surat jadi. Lepas tu ada saksi. Ada saksi. Bawa malik ada dua datuk di mari dah ni. Ali mari, Abdullah Osman mari ni. Pakar demo ni jadi saksi. Tak ada. Akhirnya tak ada. Umar pun ambilkan baju dia tu. Soyok baju ambil sikit. Lepas tulis atas baju. Telah menjual lah oleh seorang makcik ini akan kezaliman Umar kepada Sayyidina Umar di atas harga 25 dirham, 25 dinar, dan menjadi saksi oleh Ali bin Abi Talib dan menjadi saksi oleh Abdullah bin Mas'ud. Gitu. Waktu sipek akhirnya ni tulis. Ha, jadi saksi kat aku tik. Macam ni jual lah. Hei Ali, mengsipek ketah ni, kain ni, sipek ni mu. Bila aku mati, mu ambil kain ni lah, bertanya sekali dengan kakak payku Isam, supaya aku tak diberhujah depan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab kezaliman aku kepada makcik ini. Takut. Sipai tolong sipai masuk. Bun sekali dengan kakak pay tu, aku mati jumpa muka nangkeh pun, aku pun jumpa Allah Subhanahu Wa Taala pun, aku ada saksi dah kata aku tak. Aku tak payah dizalim kepada seorang. Takut mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mudah-mudah. Sebab tu yang memang tu sifat tu. Dia kan lebih ada tu sifat. Sebab takut. Allah. Kini ha. Dia tak tahu, dia tak takut. Sebab tu dia kena mengaji. Dia kena mengaji. Habis itu. Ha dah, habis kat tu. Ha tu. Ha tu nampak, sabar sikit lagi lah. Ma'au adamin alwa'in uqubati wal ihanati atabada uqubah. Dan daripada bagai-bagai ihanah, penghinaan Allah, penghinaan daripada Allah, daripada Tuhan. Banyak perkara Tuhan nak menghina ni. Kalau sekiranya aku ni tak buat tu buat ni, aku buat maksiat, tentu aku akan hina aku di akhirat esok. Tu akan seksa aku di akhirat esok. Benda tu lah, takut daripada benda tu. Hak tu lah zajirun. Takut benda tu tu lah zajirun. Ialah zajid. Ialah perkara yang menakuti kita. Tu zajid. Benda tu zajid. Takut. Zajid.
yazjuruha anil maksiyati. Takut yang perkara yang zajru apa? Yazjuru yang yang menahan ia. Ia zajir saat itu. Menyekat ia, menahan ia ha akhirnya keadaan nafsu. Menyekatkan nafsu anil maksiyati daripada buat maksiat. Daripada buat maksiat. Ada benda tu duk tarik. Duk tarik. Ditakut. Takut sekali. Dia tak takut ya, ya ya mbak. Sebab tu dia nak takut, dia tak lagi hidup saja-saja tak akan takut. Dengar-dengar orang ngajar pun tak akan takut. Ya, ya takut. Kalau semata-mata duduk saja dia tak akan hasil takut, ya kena mengaji. Sebab tu satu ayatlah, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Orang yang tahu dia dapat takut pula Tuhan. Kalau dia tak tahu, tak kenal, dia tak takut. Tak kenal tak takut. Dia tak kenal tak takut. Ingat budak tak kenal ular, dia nak maya. Temu ular, nak pegang kepala. Kipo so nak mai, dia tak kenal. Apa benda? Dia ketik dia kena. Dia tak tahu benda. Tak tahu bisa dia tu. Itu dia wasa nak mai, wasa tak takut tu. Allah Ta'ala pun kalau tak kenal dia tak takut. Tak takut dia. Sebab tu orang kampung kita nak wihasil ketakutan tu, dia kena melalui ilmu. Tidak ada jalan lain. Tidak ada kegiatan yang lain yang menghasilkan takut orang masyarakat kepada Allah melainkan melalui ilmu pengetahuan. Kena menyebar ilmu barulah ia hasil takut. Hak bahasa Allah dan rumah kita lah ni tu. Tu tak tu mau diselain, tak diselain hak jadi dia. Punca saja, punca daripada ketakutan tadi. Sebab apa tak takut? Sebab mereka tak mengaji. Sebab apa mereka tak mengaji? Sebab satu daripada salah-salah, satu daripada bendanya tak ada dapat peranan daripada ustaz-ustaz ni tak masuk mengajar. Sebab apa ustaz tak masuk mengajar? Sebab ustaz juga tak ada mengaji. Masa ada mengaji tu, tak mengaji mana? Sebab apa ustaz tak mengaji? Sebab ustaz malas. Sebab apa ustaz malas? Sebab tu. Sebab ni. Sebab tu buat nafsu, dia kata. Ada benda tu, ada benda ni. Lerak. Akhir-akhir lah. Takut kan Tuhan. Allah. Tarik orang lagi. Kita sendiri ni nak kadang dia malas dekat dan nak mengajar, nak baca apa, tapi tak lagi. Tiap-tiap kali dia dengar suara Tok Guru, dengar tengok perkataan Tok Guru, tengok perbuatan Tok Guru. Tok Guru kita ni letih-letih pun kelip mengajar. Penat-penat pun tak jadi biasa sebut kata tak rap eh. Tak baca eh sebab letih. Dok kelip mengingat nak ngata benda. Ngantuk. Bawa ni jalan masalah nak beli tanah Syedau. Tanah Jamiah Fotoni tu. Tanah buat Jamiah tu. Lepas tu nak beli tanah tu lah. Tanah tu tanah Syedau lah tu. Tanah Syedau nak buat Jamiah Fotoni Darussalam. Masa tu dia musik kata dia nak jual tanah ke masa tu. Oh siap lah dia. Siap lah. Takut masuk jatuh dia tangan ke kafe nak beli. Jadi susah sikit. Dari orang kafe milik tinok tanah tu. Dia nak buat karaoke, buat gambar susah. Banyak kata-kata. Tanah tu tanah molek, tanah Syedau. Lalu tu kewajipan kena beli dia tu. Situ lah molek kita buat satu jam iya ulama situ. Oh, tak ada pula. Pergi situ, cari duit situ. Cari duit sini, pergi cari jam situ. Di situ, pergi cari waktu, gini. Duk cari duit untuk nak beli tanah berapa juta. Letih, klik ngajar. Tengah hari tu ngajar Furu'ul Masail. Mengaji Furu'ul Masail dengan dia. Juzuk dua tu nak habis. Su'ila radiyallahu anhu. Ditanyakan akan dia. Syedak akan tulis kan. Su'ila radiyallahu anhu. Su'ila. Su'ila ditanya akan dia. Akan siapa dalam tu. Maksud dengan su'ila radiyallahu anhu siapa dalam Furu'ul Masail. Su'ila ditanya akan dia akan Syekh Ramli. Kenapa? Kerana Syedak itu terjemah dan ambil akalan daripada fatwa Syekh Ramli itu Furu'ul Masail. Maksud belakang tu. Su'ila radiyallahu anhu. Ditanyakan akan dia akan Syekh Ramli radiyallahu anhu. Apa hukum gini? Tapi dah itu
hidup wabuh. Kalau benar tu. Su'ilah radhiyallahu ditanya akan Syedau. Ditanyakan Syedau ke Syaram Lidah. Syedau. Jadi Syedau lah. Jadi Syedau. Sok mau Syaram Li. Tu nak royak. Tapi penat-penat pun usaha. Tak ada penat pun. Tok bagi soleh pun. Tok bagi telefon satu. Tok tu tak ada juga. Kulit ayah pun. Tak ya yang tak tak ada sebut kata penat. Mengajar semata. Mengajar kata pada episode ke aku. Soleh mengklik mengajar. Musa duk gaduh hangat nak makan duit nak cari dunia tu. Musa duk gaduh sangat. Tolong tarik orang ke syurga. Tolong tarik orang ke syurga. Bawa orang ke syurga. Tolong bimbing demo. Ha tu dekat masuk dah dia tu. Dekat masuk. Ingat siapa ke hari ni. Tu benda tu berlaku tu. Kalau kira semangat mereka. Kita ni ngaji. Alah ngeong. Cari zajid tu. Tu dia. Lagi pula kata Wajunab Wajunibuha. Atau pada kata Yazjuru. Dan Yujan nibu dan menjauh ia zajid saat itu. Menjauh. Ha akan dia akan an-nafsu. Menjauh. Jadi menjauh anin ma'asi lah. Menjauh daripada maksiat. Ha tu. Benda tu nampak menjauhkan kita daripada maksiat. Wa yufattiruha. Baca yufattiru juga. Untuk Allah yarham tu. Wa yufattiruha. Dan mempenat ia zajid. Ia perkara tadi itu mempenat ha akan dia akan nafsu, mempenat anzalika daripada dimakai itu zalika fa'li anzalika apa? Dalil ada. Anzalika al-mazkurlah minal ma'as minal maksiyah. Anzalika al-mazkur minal maksiyah. Ada kata gitulah zalika malaknya. Kalau maksiat tu kena antilka maksiat. Habis situ. Ah sikat tu nampaknya. Kena ada benda. Kalau itu fahazihi aqabatun bawa'isi. Ha nak ada aqabatun bawa'is tu. Aqabatun bawa'is tu. Aqabah yang bawa'is bawa' ini pendorong-pendorong segala perkara yang membangkit semangat. Kalau yang meningkat dan membangkit semangat. Aduh. Akhlaq aqabah tu gi. Allah Subhanahu wa taala alaihi.